wali wa rahmatullahi wa barakatuh. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Kaidah ke-26 haru musti'maluhu harumat fi qadhri. Faedah yang simple, haram satu pembuatan yang haram kita atau barang yang haram kita guna, maka haram kita simpan. Ya. Dadah. Haram kita guna. Simpan pun tak boleh. Tanam pun tak boleh. Alat-alat muzik. Barang kemas untuk lelaki. Saja buat perhiasan. Tak boleh. Anjing. Khinzir. Kita tak makan khinzir. Kita bela je. Arak. Dan perhiasan emas kepada lelaki. Jadi ini di antara benda yang haram kita guna haram kita simpan. Kaedah yang masyhur, ya. Kemudian kaedah seterusnya yang yang hampir sama, ma haruma haruma i'ta'uhu. Apa yang haram kita terima, haram kita bagi. Seperti mana kabadil mal fi nahwi khamrin. Kita bawa keluar duit untuk beli arak. So yang bagi duit beli arak tu pun haram, yang terima duit beli arak tu pun haram. Atau rasuah. Wa badul malil hakim li yubtil haqqa. Memberi duit kepada hakim untuk membatalkan kebenaran, rasuah hakim. Hakim pun haram terima, beri pun haram. Bukan riba. So, duit riba, duit upah pelacur, mahribah bari. Kalau mereka bertaubat, duit itu di, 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 di apa, dia panggil channel itu cerita apa, cerita lah. Kadang dia tak boleh bagi balik sebab duit tu dia pun bagi kita bagi kepada fuqara bagi kepada badan kebajikan upah bomo palsu rishwah ujratun na uh, ujratin naihah upah orang kaya ni lah, mati Semuanya itu adalah haram dikecualikan rishwah lil hakim liyasila ila kalau kita betul tak ada cara yang lain melainkan kita rasuah kita kena bagi. Ini cara fiqah. Tapi undang-undang tak boleh. Undang-undang buat -undang macam tu kena tangkap. Walaupun kita tak salah. Kita terpaksa. Mungkin duduk dalam negara-negara yang bukan Islam. Uh, kita terpaksa uh, untuk menegakkan. Saya tidak salah. terpaksa merasu hakim. Tapi ini isu sudut zaman dulu. Zaman sekarang uh, tak bolehlah. Ha? Sekali-sekali kita dah tangkap pula fayajuzu albadlu wa yahrumul akhdhu maka di situ haram menerima bagi diharuskan kerana darurah namun secara bukan darurah yang mati ni dipanggil hajah lah macam tetapi secara undang-undang di Malaysia saya rasa tak ada pengecualian lah di dalam memberi rasuah tak ada pengecualian mana kalau tak tahu tak apa kata tangkap, pi juga walaupun dia kata saya betul semua saya tak tahu tak percaya cara lain lah. Cara yang ni lah. Ha, itu bergantung pada pendakwa raya lah. Dia tak tahu macam mana kita. Begitu juga orang duk wartawan yang duk kutuk kita. Ada wartawan tu dia suka cari kisah kita. Call dia, tolonglah jangan duk cerita pasal saya, saya banyak duit. Ha, yang tu dia tak berdosa. Yang wartawan tu berdosa. Sebab so, itu, benda-benda sekarang ni, wartawan pun jangan terlampau. Ni ada kes artis terlibat ni. kalau boleh tu, biar lepas selesai lah. Kita tak nak nak ulah. Uh, tapi itulah nampak macam mana kerja wartawan ni dia kena cari sensasi. Kalau tak sensasi, tak di wartawan pula. Sebab so, tu kita kena susah susah ni kalau kita dah create macam tu bila kita nak melaksanakan secara apa syariah yang telus ada halangan-halangan di sana ini di antara problem rasuah adalah satu nak kata macam mana masalah yang berat daripada kecil sampai ke besar mungkin kita nanti kena panggil orang SPRM ke main bentang rasuah kita kita faham buat macam tadi kita bincang pasal hukukul insan. Human right. Nanti kita bincang pasal rasuah si undang-undang. Seri fiqah tu kita faham lah. Nanti undang-undang ni. Dia ada akta dah. Kita panggil timbalan penawar raya ke apa. Baguslah juga kita tahu kan. Baik. Muka surat 166 ada kaedah yang bagus. Dia sebut apa? Maharuma fi'luhu haruma talabu. Apa yang haram kita buat, haram kita minta. Apa yang haram kita buat, haram kita minta. Jadi sebaliknya, apa yang harus kita buat, harus kita minta. Di situ lah ulama' istimbab pengharusan buat penentuan janin. Di sana ada uh, proses yang mana ibu bapa boleh nak anak lelaki ke anak perempuan. Jadi sebagai ulama yang mengharuskan dia kata, kalau kita boleh berdoa anak-anak perempuan, maka kita bolehlah buat proses nak menentukan anak perempuan. Sebab hal, -hal pun kuasa Allah Ta'ala yang menentukan budak tu hidup tak hidup. Kalau kita boleh berdoa dapat anak lelaki, kenapa kita tidak boleh buat proses dapat anak lelaki? So hujah dia kuat. Hadiah Biasa lembaga kita. Dia ya, kalau benda tu tak ada munasabah macam hari-hari tertentu tu yang ada yang dipanggil berbau conflict of interest, ah yang tu kita elakkan. Okey. Sebab benda-benda macam -benda tu boleh didakwa. Ya. Dia ya, yang berbau kepentingan. Ah ha, tu. Kalau kena tangkap tu. Baik. Wa dhalika karish wa haram wa wa haram. Semuanya benda-benda yang melibatkan perbuatan haram. Adalah berdosa besar. Apa lagi perbuatan yang haram? Berzina. Berzina pun haram, minta berzina pun. ni ada panggilan call-call. Kita call perempuan. Ajak main rumah. Tak boleh. Ini mazhab Syafi'i setakat setakat mana yang uh, ustaz faham itulah haram mazhab Syafi'i ketat dalam apa nama dia alat-alat -al muzik. Yang kita ikut sekarang ni adalah pandangan ulama-ulama lain seperti Ibnu Hazm, Ibnu Arabi Maliki, uh, Imam Ghazali tetapi pendapat muktamad mazhab empat haram. Yang boleh main gendang ya. Gitar, piano, keyboard semua tak boleh. Namun tak, tak apalah Darul iftaq Misriah pun dah haruskan di Malaysia tak ada fatwa khas yang saya pun tak tak ada tak mana-mana negeri yang mengeluarkan fatwa tentang alat muzik. Kau, kau ada siapa ada maklumat ke? Sepanjang saya tahu Jaakim pun tak ada apa dia buku khas tentang alat muzik yang saya tahu lah wallahallah uh, majlis apa-apa siapa dia fatwa kebangsaan dulu pun tak ada negeri pun saya tak tahu ada tak ada kalau siapa ada maklumat mungkin boleh bagi apa uh, maklumat di sini. Ada tak siapa yang ada maklumat? Seingat, seingat saya jakin buat keluar garis panduan hiburan dalam Islam saja. Ah yang tu je. Ha. Hi, perkenaan alat muzik ni. Alat muzik kita pakai hak oh, qodawilah. Oh, Ayalah ah, maknanya kalau yang luar negara kita fahamlah. Ha. Hak dalam negara ni. Tak tahu tak tahu tak tahu ada kita duk mahabang dengan janji lah dah ni. Tak main dah aku tu. <laughs> Tapi sekarang ni mana-mana tempat pun, persembahan pun semua ada keyboard dan seumpama dengan dia. <coughs> ada maklumat yang lain tak? Tepuk tangan ni dia tidaklah haram. ya Sebab Rasulullah pun mengharuskan wanita tepuk tangan dalam sembahyang. Itu nama tasfiqul nisa yang masuk haram itu semua tu tepuk tangan mempersendakan agama dia ada asbab dia ya uh, tepuk tangan sambil beribadat di kaabah so apa dia pandangan-pandangan yang ketat tu kita taklah ambil sangat uh, orang kata apa dalam isra mikraj tu pun bukan dia menunjukkan kepada pengharaman tepuk ya itu kalau saya pun tak tahu itu adakah hadis yang sahih atau tidak tetapi kalau dianggap sebagai hadis yang makbul, dia ditakwilkan. Sebab tepuk tangan ni benda-benda hiburan yang diharuskan. Cuma tak boleh masuk dalam ibadat. Itu je apa Ustaz Amir. Dan isu-isu uh, alat muzik ini isu khilafiyah. Uh, cuma kita tak tahu di Malaysia ni macam mana. Cuma uh, penggunaannya harus digunakan kepada benda-benda yang baik. Uh, kalau tak guna tu lebih baik ah ha, itu kita punya apa cara kita. Ha, kita tak naklah ketat sangat kan. Manusia kan? ha, tak. <laughs> tak boleh bergerak pula Ustaz. Kan? Ha. Okey, terima kasih Ustaz Bagus bagi pandangan. Tak apa Ustaz pegahlah pendapat Ustaz. Tak, tak ada menular apa insya-Allah. Okey, kemudian seterusnya al-masyghul la yushghal. seseorang yang disibukkan dengan kewajipan tak boleh disibukkan kewajipan yang lain. Kalau kita tengah sembahyang fardu dengan kita buat benda yang lain, sembahyang sunat, mana bersetengah sembahyang fardu tu fardulah. Kalau kita ada barang cagaran, tak boleh digunakan untuk yang lain. Misalnya la rahnan bidainin, kita ada jagak satu barang untuk kita hutang. Kemudian kita nak buat hutang kedua guna barang yang sama. Sedangkan barang tu dijaga untuk hutang kita yang pertama. Summa rahanahu bi akhir lam yajuz fil jadid. Tak boleh. Nanti kalau tak boleh bayar hutang yang pertama tu nak termusing apa? Duduk-duduk ada ada orang yang kita jaga. Al masyghul la yashghal. Sama seperti mana la yajuz al ihram bil umrah lil akif bi Mina orang yang tengah berukuf di Mina tak boleh buat umrah. Sebab tengah sibuk dengan mabit. Selesaikan yang tu baru dia buat umrah. Keseluruhannya begitu kalau kita kalau diberi contoh macam mana kalau kita dapat upah. Kita selesaikan dulu haji kita dulu. Kalau dapat upah haji dia cepat umrah. Upah umrah. Ni umrah kita pun tak selesai lagi dia buat orang lain punya. Dia bagi al-mashghul la yushghal. Kalau contoh modelnya kalau kita kerja di pejabat Waktu pejabat tu tak bolehlah berniaga. Kena buat kerja kita dulu. Nanti waktu rehat ataupun waktu petang, ha, lah. Sebab kita ada kewajipan. Al-Masyurul la yushuan. Kalau ni kaedah sangat, sangat penting. Supaya kita tidak mengganggu kewajipan-kewajipan yang lain. Al-Masyurul la Seorang Al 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 isteri, kalau ada anak-anak, dia tak boleh buat kerja lain. Mereka ingin izin suami. Tadi kita bincang hak asasi. Ha, hak asasi itu memperkasakan. Tapi kadang-kadang juga berlaku kontradik. Masing-masing hak ni hak suami, hak isteri. Ini hak Allah, ini hak manusia. Kadang-kadang hak Allah diutamakan, kadang-kadang hak manusia diutamakan. Tengok kepada kedudukan. Misalnya kita ada di hutang orang dengan zakat. Nak bayar hutang orang dulu kan bayar zakat dulu. tu kita bayar utang dulu kan. Oh, Duk tunggu je kita. Jadi berlaku kontradik hak. Sebab so, bila berlaku kontradik hak ini yang kita kena tengok yang mana lebih besar kesan impak dia. Sebab Allah Taala ni Maha Pengampun. Manusia ni tidak Maha Pengampun, dia Maha Pemarah. Ha, macam tadi isteri tadilah. Di situlah guna kaedah kalau isteri tu nak kerja dia kena minta izin suami dia melainkan dia dah ada, ada persetujuan sebelum berkahwin. Ya. Suami dia dah bagi afran. Keizinan. Ha, suami tak ditarik balik lah. Misalnya sebelum kahwin dia kata boleh saya kerja tak? Suami dah bagi. Tiba-tiba suami tu naik gaji dia tak nak isteri dia bekerja. Dia tak boleh paksa isteri dia berhenti kerja sebab dia dah bagi izin lah. Ah ha, Malangkan isteri nak berhenti kerja tak apa lah. Kira, -kira lain lah. Sebab bila isteri bekerja dalam keadaan suami mampu, nafkah isteri itu berkurang. Ha, nah, selalu orang tak bincang hak ni. Hak ni orang punya mata sebenarnya. Itu hak suami. Katakanlah suami dia cukup gaji, dia minta isteri dia bekerja. Isteri dia nak bekerja, berhenti kerja, isteri nak bekerja juga, maka dia boleh potong. Ikut jam lah, berapa jam duduk di luar. Sebab nafkah Penuh mengikut kepada berapa lama Duduk di rumah nah, Tapi tak ada pula Di mahkamah suami potong Macam tu pula lah Sebab itu kita orang kata apa Ada benda yang kadang-kadang tu kita ada Whoever lah kita tanda zul. Maaf lah sikit Jangan terlampau Kita tuntut hak kita sampai Orang botak kepala ha? Kena ada ihsan Kalau tak ada ihsan Dan tasamuh, Hidupan kita ni susah lah. Semua orang hanya memperjuangkan hak dia. Sedangkan dia tak tunjukkan kewajipan pun. Anak murid perjuangkan hak dia. Kira anak markah tinggi lah. Kelas tidur. Cikgu macam tu juga. Dia tak buat preparation. Kerajaan macam tu juga. Nak hak rakyat. Tapi dia tak tunjukkan hak rakyat. Rakyat pun nak hak dia. Tapi tak tunjukkan hak kerajaan. Jadi perlu diseimbangkan dan di tengah-tengah itu adalah kita minta maaf as-sulhu wal sulhul khair. Kalau semua beradu bergaduh ni Allah ajnah tak selesai masalah. Macam dibincangkan tadi oleh Dr. Nik Sarida. Semua orang kata apa tengok keadilan itu mesti mi'ah fil mi'ah. Dia itu tuntutan tetapi kita di sana ada kemaafan. Kalau kita ni kena perfect satu patuh di segi governance sudah tentu tak ada timbang dosa pahala, tidak ada kemaafan, tidak ada pembaikan. Tapi kita mesti berusaha ke arah kesempurnaan. itu. Sehingga so, orang dia tengok, ish tak sempurna langsung orang ni. Tak perfect bagi dia. So kita kena timbang banyak Expect mungkin dia perfect yang lain, dia kurang yang ni. Jadi tak boleh kita tengok manusia dari sudut satu pandangan saja. Ha? mesti melihat kepada lain aspek. Sebab tu di akhirat kadang-kadang ada orang tu amalan dia ni kurang, amalan yang lain kita tambah. Dia menampung lah. So, kita mesti menimbang seseorang itu daripada pelbagai aspek. Sebab manusia ni dia bukan malaikat, dia tidak berjalan dengan sayap. Dia berjalan dengan nafsu, berjalan dengan seumpama dengan dia. So, mesti kita enhance, kita memperkasakan sama-sama tetapi jangan berlebihan ya di dalam kita menuntut hak kita sampai di mahkamah tu semua dia tuntut botak kepala lelaki tu okey seterusnya al mukabbar la yukabbar benda yang telah besar tak boleh kita besarkan lagi kalau wuduk tu tiga jangan buat empat kalau ada tujuh jangan buat lapan dia benda tu dah besarlah sebab itu benda-benda yang orang kata apa dah dibesarkan oleh syariat, kita jangan tambah-tambah dah. Penat dah. Kalau kecil tak apa boleh dibesarkan. Benda yang mukabbar la yukabbar. Isu yang besar jangan kecilkan dan jangan kita bertambah-tambah lagi. Qala seterusnya man syai'an qabla awanihi uqiba bihirmani. So sesiapa yang mempercepatkan satu perkara sebelum tempohnya maka dia menjadi benda yang terlarang. Kalau kita buat arak dengan bahan kimia, walaupun dia berubah menjadi cuka tetap haram sebab jadi najis. Kalau kita sembahyang sebelum masuk waktu tetap tidak sah walaupun niat kita begitu. So benda-benda yang belum sampai waktunya kita mempercepatkan. Kita bunuh pak kita wala ayadzabilah nak dapatkan hartanya. Tak dapat apa? Faraid sebab apa? Al qatil la yarithu. Pembunuh tidak mewarisi termasuk pembunuhan tidak sengaja tetapi di Malaysia tak diamalkan begitu. Tak ada kes di mahkamah yang anak-anak bila kalau bapak dia bawa kereta accident mak dia mati mereka file untuk halang harta mak tu diberikan kepada ayah dia. Dapat juga satu per empat. Kalau ikut mazhab Syafi'i tak dapatlah. Melainkan di dalam mazhab Maliki sahaja. Maliki dia syaratkan yang eh, dia pun menyatakan yang menghalang untuk dapat faraid pembunuhan sengaja sahaja. Adapun Syafi'iyyah meletakkan ke semua jenis mati menghalang kepada faraid. Ah ha, tu cerita dia tu. Di mahkamah pun teknik pun uh, tak ada sebut benda tu. Ha? Dan praktis pun tak ada orang mai. Ibu bapa, anak-anak pun kesian. Tak apalah. Tak Macam mana takdir. Ha. Jadi ikut ma mazhab, Macam praktisnya, ikut mazhab maliki. Dapat juga lah pak tu. Kemudian seterusnya, 31. An-naflu awsa'u minal fardi. 174. Benda sunat ini lebih luas daripada fardu. Sebab tu boleh duduk. Dia dah banyak. Kalau sunat dah lah banyak. Sistem dia pun kerah. Orang tak buat dah. Sambil tidur pun tak apa. Musafir naik kenderaan pun boleh buat sunat. Tak turun kenderaan sebab apa? Sunat ni luas. Banyak. Tak wajib menghadap kiblat. Tapi kalau semayang fardu, kita kena turun daripada kenderaan. Sebab fardu ni lima waktu saja. Sunat duha boleh buat lapan. Tahajud boleh buat lapan. Semayang tahu macam-macam jenis semayang. Jadi bila syariat tengok semayah ni luas, semayang, perkara sunat ni luas, dia ringankan. Sama dengan puasa boleh niat lepas subuh. Sedangkan puasa fardu kita kena niat malam. Tetapi puasa sunat boleh buat di waktu siang. Ha, ini dia panggil an-naflu awsa'u minal fardu. Konsep dia. Seterusnya, al-wilayatul khasah aqwa al wilayatil ammah wilayah khasah seperti ayah itu lebih kuat daripada wilayah ammah qadi. Berarti bila ada qadi, ada pak, pak lebih kuat lagi betul tak? Tidak berpindah lagi kepada qadi. Sebab wilayah khas ini dia sabit secara awal. Syarat tabiat. Jadi kalau bapak tu yang angkat nikah siapa tak nak halang dah. Sah sah. Nak denda-dendalah tapi bapak tu yang paling berkuasa. Anak dia dia wali mujbir. Hah? Hmm? Baik. Dan dari furu'ha an al-qadi la wilayatahu ma'a wujud al-ab wal jad. Qadi tak ada hak nak kahwinkan orang kalau pak dia ada, tok wan dia ada, apa cerita ni? Qadi masuk campak. Sebab so, tu di sudut maka masyariah, maka masyariah hanya dia boleh menjatuhkan hukuman kalau bersalah. Tapi dia tidak boleh menyekat seseorang hanya dia hanya ambil pula sebab perintahlah ataupun dia kata orang ni tak bagus itu jelah kalau bersalah di dakwa okey tapi dia tak ada apa orang pun tak pergi mahkamah siapa bertahlah dia tak boleh nak di luar mahkamah sebab mahkamah hanya boleh menghukum bila kes dibawa dia bukan macam mufti mufti dia boleh sebut itu salah tak nah hijau qadi tak boleh dia nampak orang tu contohnya tak bagi nafkah dia panggil pergi mahkamah tak boleh dia kena tunggu dulu aduan dakwaan ini kodi pisang masih makan dia kopi, dia dia ajak main pergi Tak boleh. Semua perlu kepada aduan. Sebab so, itu kuasa dia terbatas. Tapi bila main dekat dia, bila dia putuskan hukuman, ah jadi wajib ikut. Tapi mesti ada pendakwaan. Baik. Begitu juga kalau dia diberi izin Lau adina lil qadi an yuzawijaha Tak boleh. Walaupun dia bagi kahwin walaupun dengan orang yang tidak kufu, dia tidak boleh bagi izin. Berlainan dengan bapa. Bapa boleh buat. Wali boleh maafkan tadi. Bincang pasal pembunuhan. Ahli keluarga boleh maafkan pembunuh. Ganti dengan compensation. Redeem. Itu pampasan. Tetapi hakim tak boleh. Hakim tak boleh maafkan. So itu wilayah khasah lebih kuat daripada wilayah ammah. Jadi isu itu menarik. Ha, menarik orang kata apa? Perbincangan tentang dia. Yang penting ada satu pampasan lah. Dan ini dapat juga memberi ruang kepada insurans dan takaful untuk fikir kalau undang-undang itu dilaksanakan, dia boleh bawa kepada produk tersebut. Baik. Ha, ini Ustaz Ruzani tahulah. Ha? Ha. Seterusnya. Ha, ini kaedah ni. La'i burata bi dhani al-bayin khatau. 178. tidak dianggap pakai terpakai valid kalau zon kita salah kita sembang-sembang eh tak ambil wuduk rupa kalau sangat pi sembang tu sah tak sembang kita tak sah sembang-sembang eh waktu tak masuk lagi ustaz saya pernah ni dah saya jenis lama-lama tak kira kalau kita salah salah lah Buka puasa. Ustaz, tadi radio tu datang ke dah azan dah. Itu azan Kuala Lumpur. Kita duduk Penang. Jadi, tak dianggap sah. Dengan zon kita yang salah dengan hakikat. Itulah, eh? Banyak contoh yang saya bagi ni semua. Telah disebutkan. Ijtihad, salah, lapar dan sebagainya. Benda tu tak dikira. Dan dikecualikan orang tertentu dia sangka orang tu bersih. Tiba-tiba orang tu bahada besar. Sah semayang kita. Sebab kita boleh semayang bersendirian. Ya. Jadi, lepas habis semayang, kata, alamak, saya lupa beli wajib. Ha, tak apa itu, intah saja yang tak sah. Ana sah. Ha, itu dia kecualikan kan. Baik. Seterusnya, kaedah. Al-ishtiralu biharil maksudi a'radun anil maksudi kita terlalu sibukkan dengan benda yang bukan asas tujuan kita, itu maknanya kita tak minatlah benda tu. Ya aradun Ali maksud berpaling daripada tujuan asal. Misalnya dia sebut dia bagi banyak ah ha? contoh dia walau qala talibu shifah lil mushtari 'inda liqa'i ishtarayta rakhisan saqata kita bila barang kita dijual saham kita ke kan, tanah kita ke kita terus kena minta barang tu dijual balik kepada dia okey Tiba-tiba dia kata, awak beli murah sangat. <laughs> dia tak minta hak dan dia cerita apa, minta murah sangat. Terus gugur hak minta syafah. Macam kita lah. Barang kedai rosak, kita pergi guna. Itu isytirah ni orang ada maksud lah. Sebab tu kita dapat barang rosak. Hantar tu, guna seminggu. Pakai dulu. Ha, lepas tu terbatal hak ha, untuk kita pulangkan balik khiyar aib tak dapat. So kalau seseorang itu dapat isteri cacat ada ada sopak. Tuhi eh, buat fasa. Dia berjima. Dia ada jima dulu lah. Lepas tu kau tak, tak boleh. jadi dia ada syarat dia. Jelas ya. Eh? Jadi kalau siapa-siapa yang jumpa barang. Sekarang customer dia ambil kesempatan. Dia guna dulu, dia baca dulu buku tu. Dah habis-habis, pergi kedai-kedai. Saya baca buku ni ada koyak. Tak apa koyak tu. Tapi pergi baca habis buat apa? Ha, nampak tak? Eh, jadi dia dia manipulasi lah. Ambil kesempatan, tak boleh macam tu. Okey lah kedai tu, dah kena ganti lagi. Kemudian kamu dapat faedah lagi. Dia boleh lah minta kurang sikit. Saya buku dia rosak, tak apa nak minta kurang sikit. Ha, boleh. Tapi janganlah dah. Kawan dah baca buku semua dah. Kemudian nak minta yang baru. Boleh minta yang baru tapi kena hantar segera lah. Okey, seterusnya kaedah ke-35. Ini kaedah penting ni. Ini semua orang baca tapi duk bergaduh juga. Tak tahu pasal apa. Hari-hari bergaduh. Tapi apa yang kaedah ni? La yunkarul muhtalaf fi. Tak boleh kita di benda-benda yang khilaf. Maknanya apa la yunkar? tak boleh mengkafirkan, tak boleh membidaahkan, tak boleh memfasikkan. Kalau Ustaz Ahmad pegang haram tapi tak boleh nak memfasikkan orang yang pegang harus. Ah. Tak ada masalah. Dalam dunia ni kalau kita pegang hak kita tak kacau orang, okey je. Dia macam pepatah Arab kata, orang lain mendogak dagu yang kamu penat pasal apa? Kita duduk je ni. Kan. Ah. Orang lain memang marah, apa duduk dogak dagu ni? Lah aku tak aku pun hang mama apa siapa jadi kita kaedah dari semua orang apa wa inna ma yunkarul al yang ijma' tu kita lawan ustaz ajami yang ijma' tu apa dia? main muzik ada ayat Arab itu memang tak boleh kemudian drama Ha'zul tu hak dukung ah itu tak boleh Sebenarnya kesian Kak Zul, nasib dia tak baik. Bukan drama tu je, banyak drama yang sudah terlanjur. Tapi mungkin drama tu tak dipush di IG dia. Dia dia dianggap seperti mana menyebarkan video-video yang tidak bertanggungjawab. Ha, itulah kesilapan dia. Lepas tu FB ni, jangan kata dekat orang, kau boleh saman kita. Walaupun kita betul, tapi kadang-kadang orang -kadang tak cerdik, dia ingat dia lepas geram kat FB tu dia boleh selesai masalah. Cuba kita tengok kisah doktor tu dia sebabkan suami dia curang. lah ni dia kena juga. Dia nak kata tertib. Dia ada saluran dia. Saluran dia bukan cerita dekat FB. Saluran dia lapor. Aduh. Tapi zaman sekarang ni saya rasa dalam keadaan kita susah pun dalam kadang kita dalam kita teriak pun kita nak viewer kita tu meningkat ih noh sampai teratur noh tengah teriak ni boleh cakap lagi ni dia boleh teriak viewer meningkat Walaupun ibadat sah, tawaf sambil kita buat live buat apa selfie buat tak pusing kaabah tak ada masa tak ada masa tu masuk dia betul benda tu sah tak ada dia buat tapi mana time hak berdoa kita yang Tuhan tu pun kita nak view meningkat lagi tu so, dia sampai tahap teratur Sekali-sekala tak apa, hari-hari kita tunjuk kita baca Quran, pening juga. Sebab kita susah nak buang wujud dengan riak ni kalau kita hari-hari kita dedah privacy kita. Kan tadi bincang privilege. Juga sebahagian hak kita. Kadang-kadang kita nak juga orang tak tahu apa yang kita buat. Tapi sekarang ni tak perlu dah kita bincang benda ni sebab individu sendiri yang mendendahkan kehidupan dia di mana dia pi Kaita dia banyak mana semua dia cerita so ini dia antara benda yang yang peliklah zaman sekarang so benda ijmak itu yang kita lawan yang tak ijmak kita nasihat syekh jangan isa okok syekh ah ha. tapi kita tengok sekarang ni kerajaan nak mengetatkan rasa 10 tahun nanti Anak-anak muda dah tak kena rokok dah. Tapi tu hak kerajaan lah. Kita tengok contoh-contoh cukup banyak. Ya, Kalau kita nak tangkap orang tu, benda yang ijmak. So itu di Malaysia, Alhamdulillah setakat ni okey sini menundang ni tak adalah benda khilaf kita tangkap. Tapi pergaduhan tu besar sangat. Saya saya tengok, saya pun tak tahu nak ulas macam mana sebab macam orang duduk bergaduh zikir hu tu kan. Saya pun tak tahu. Sebab saya di Malaysia pun saya buat tu. Di Malaysia saya tak buat kan. Sebab di sana ulama' kata tak haram. Saya di sini bergaduh terus. Saya jenis tak suka bergaduh. Tak tahulah. Tapi di Malaysia kita tak buat lah. Kita hormat orang Malaysia dia tak tahu benda tu kan. Zikir hu. Better lah kita elak buat. Sebab orang Malaysia ni dia tak dia tak perasan bagi kita ni, kita apa yang kita belajar di luar negara semua kita nak masuk. Pun kena jaga juga kemampuan orang ramai. Lepas tu sahabat-sahabat kita kadang-kadang buat di gunung cerai, buat kenduri dekat kubur. Bukan benda tu haram. Tapi kadang-kadang masyarakat ni dia tak boleh nak orang kata apa. Lepas tu kita viral pula. Jadi dia pun tak boleh nak terima. Ada benda-benda yang kita kena tapis Kemudian ada sebagian sahabat-sahabat kita, abang-abang kita cerita jumpa Rasulullah ya Allah. Jadi lagi like, pening. Kita tak murah dia panggil. tak menjaga perasaan masyarakat. Akhirnya bergaduh benda-benda. Benda tu kalau kita tak buat pun tak memudaratkan sebab dalam kaedah usul dia sebut mengajak orang melakukan benda yang mujmak yang orang tak bergaduh lebih baik daripada kita mengajar dan mengajak kepada benda yang orang bergaduh. So kata di Malaysia, tak terima zikir hu. Kita buat seorang-seorang kat rumah je lah, Baron. Sebab kalau buat di rumah seorang-seorang, siapa pun tak kacau. Bergaduh juga, pumpah-pumpah. Di Mesir tak ada masalah. Ulama Azhar terima benda tu. Di Malaysia. Jadi ini di antara benda yang kita kena cek. Bukan isu haram dan apa, benda apa uh, uh terlarang tetapi kemampuan orang Malaysia untuk nak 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 nak, nak, nak terima benda-benda tersebut. So benda ini benda yang walaupun tak dalam hadis memang tak ada lah zikir hu tu. Itu mau dipahamik daripada Ijtihad lurah. Ijtihad lurawi. Yang mana ada, ada ihtimalat. Tafsiran. Zikir ah oh, dan sebagainya. Daripada zaman salaf tak ada tapi ditakwilkan kepada innahu la'awah. Huh? Ibrahim itu la'awah. Dia raja sebut ah, oh, ah. Oh. Tapi benda tu ada pertikaian. Mungkin ada pertikaian di sini. Sanat dan sebagainya. So, kita ambil yang orang boleh terima sebut Allah, Allah. Itu lebih. Sebab kita sekarang si ni nak berjalan kepada Allah. Bukan kita nak bergaduh. 30 <tian> tahun bergaduh, tak berzikir. Jadi kita, orang kata apa, uh, ask Ialah wahabi ke, pak wahab ke. Kita tak tak nak timbulkan isu benda-benda tu dalam apa nama dia. Apa Pengajian kita kitalah Cuma kita nak ajak manhaj supaya Kalau ada benda-benda yang uh, apa dia, Ada berlaku pergaduhan, kita elakkan lah. Supaya senang Kita nak paksa-paksa Begitu juga Golongan lain macam di Malaysia Kita ada terbiasa buat maulid Terbiasa buat uh, Marhaban, benda tu Jangan kita haramkan dia Orang Malaysia lama dah terima Kemudian kita nak angkat balik Okey, jadi kita beramal dalam keadaan sederhana. Ada yang keras pula, Maulid haram, at-tuharam. Oh, tinggal apa yang boleh. Jadi kita sederhana. Ini dipanggil apa? Best practice lah. Macam tahlil dan sebagainya. Tak memudaratkan apa-apa pun walaupun Rasulullah tak buat tapi tak semestinya benda itu kita berperang. Imam Zahabi rahimahullah dalam siar ni kata apa kalau kita tengok orang tu tawa kubur pun kita jangan marah dia nasihat elok. oh, ha, tu. Kalau tengok orang tu tawa kubur jangan marah dia nasihat elok. Ha, nasihat sihat yang baik bincang sebab benda tu bukanlah menjadi Seorang tu murtad. Ha? Baik. Kalau kita tengok orang tu semua berhala apa kita tak boleh kafirkan dia lagi. Cuma perbuatan dia kena perbuatan tu kufur. Orang tu tak kafir lagi. Kita kena orang kata apa tangguh tu dia buat tu kenapa sebab takfir adalah amrun qadai dia adalah urusan hakim so hakim akan panggil dia pasal apa kamu tunduk kepada berhala kamu faham tak itu berhala jadi kalau orang tanya perbuatan tu kufur tapi orang tu tak kafir lagi sama kita katakan benda-benda yang lain yang tinggalkan sembahyang apa siapa tinggalkan sembahyang Malahkah ataupun diengkari kewajipan? Benda-benda begini yang ulama' terang kepada kita seperti Imam Ghazali, Abdullah bin Bayah, dia ada satu risalah takfir yang sangat terbaik apabila dia menguraikan bukan senang kita nak menjatuhkan kekufuran. Tapi saya merasakan kalau di Malaysia ni kita ada banyak dialog harmoni, kita meletakkan mahabbah lebih daripada apa nama dia segala-galanya boleh selesai. Tapi kita berperang ni, berperang, berperang mulut jelah. Sebab semua aliran di Malaysia ni selain ajaran sesat lah. Semuanya yakin dengan Allah Azza wa Jalla. Dan beriman Rasulullah. Rasulullah tu jugalah. Kaabah tu jugalah. Sebab tu risalah Abu Hasan Asyari Dia kata apa? La nukafiru ahlal qiblah ahad min ahli kiblah aku tak akan kafirkan siapa yang mengucap kalimah la dan sembahyang menghadap kiblat begitu Ibn Taymiyah dalam risalah sebelum dia nak meninggal dunia dia pun sebut benda yang sama semua hak kekah itu semua tarik balik jadi ini dia antara benda yang kita kena belajar macam tadi Ustaz Yusuf tanya pasal dulu isu politik kafir mengkafir itu zaman dulu dan mereka kena review lah Maksudnya, muraja'ah itu kesalahan. Tak ada masalah daripada kata, kami bersalah, kami minta maaf. Orang kata, open. Sebab itu kita berada di atas landasan manhaj akidah al-sunnah wal-jamaah yang berdiri di atas dasar rahmah. Tasamuh. Kita asy'arih ah ni tasamuh. Kita tidak akan mengkafirkan orang yang mengkafirkan kita. Itu kaedah kita. Bagi asy'ariah kita tidak akan mengkafirkan orang yang mengkafirkan kita. So kalau orang yang politik bergaduh pakat membalas kafir mengkafir. Dan ini kita yakini dengan manhaj Al-Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah yang merupakan ramzun kepada salaf. Ramzun kepada salaf tapi bukan gambaran asy'ariah yang berlaku di Malaysia ni yang keras yang tak boleh apa bincang itu kita tidak bersama dengan mereka kita semua seperti kata Wabah Zuhaili golongan yang mu'tadilin yang sederhana yang yang boleh berbincang Dan sampai bergaduh kau eh muka pun masam oh kau eh oh, semacam baik kaedah seterusnya yadkhulul qawiyyu 'ala ad yang kuat masuk ke atas lemah yang lemah tak dia masuk kepada yang kuat mandi wajib wudu angkat sekali ambil wudu mandi wajib tak angkat sekali haji boleh masuk dalam umrah tapi umrah tak dia masuk dalam haji haji besar hmm baik seterusnya sebab masa, masa kita dah 37. yughtafaru fil wasaili ma la yughtafaru fil maqasidi dimaafkan pada wasilah yang tak dimaafkan kepada maqasid. So kalau kita tengok isu-isu yang bersifat benda yang misalnya kita tengok apa dia contohnya ada hormati safar lailatul jumaah. Tidak haram bermusafir malam Jumaat. Sebab dia wasilah kita bukan nak tengok Jumaat tapi kita boleh takkan nak tunggu sampai hari Sabtu. Ya annas ila annas safara lailatul jumaah wasilatun litarki. Di tapi dimaafkan. Sebab dia bukan maqasid. Tapi kalau tiba-tiba sengaja nak tinggal Jumaat, tak boleh. Maka yu'tafaru fil wasail ma la yu'tafaru fil maqasid. Adamu hormati ba'il maliz zakat pabal haul. Kita kalau ada, bukan sengaja, kita memang nak, nak jual barang kita. Tapi semula lagi nak kena bayar zakat. Gugur hak zakat. Di anal bayar awasi latun di tarik zakah fakir tu maka dimaafkan. Tapi kalau kita niat memang tak nak bayar zakat, itu berdosa. Baik. Ila akhirnya kita tengok. Maka kalau hukum-hukum yang bersifat wajib wasilah, itu agak kita ringankan. Sebab itu macam bilangan 40, 30, dia wasilah untuk sembahyang Jumaat. Maka kita tengok masa COVID-19, Alhamdulillah sembahkan negeri dia bagi 12 orang, 20 orang sembahyang sebab dia wajib dia wasilah. Oh tu firah. Kalau zaman dulu kita nak Perendah kepada 20, oi mana ada orang nak bagi. Memang payahlah dulu nak bincang. Sebab kita nak haruskan macam pekerja kilang, lepas tak cukup 40 nak bagi sembahyang Jumaat, tak boleh kita mesti 40. Bila berlaku Covid, terus turun jadi 12. Nama orang lu tuan guru, nama orang. Nama orang apa ada? Ha. Baru 12. 6 dulu. 6, 4, 12, 20 naik sikit-sikit. Uh, yang perak punya start dengan 6. 6 orang tengok. Itu mazhab sebahagian daripada ulama. Sebab dalam bilangan sepanjang Jumaat ni ada 15 pendapat. Sampai ke 80. Ada ulama kata 80 orang baru sah sepanjang Jumaat. Satu bulan ni kita pakai 12 agak tak boleh? <laughs> dia sebenarnya boleh tapi masalah kita terikat yang undang, undang kena minta jabatan mufti luluskan dulu alah surau ha. pun tak boleh buat dah dia kena masjid dengan surau diri jumaat dia iyalah hmm dah dapat dah banyak buat luas tapi masjid lah kan ha betul cuma masjid tu nak surau tu nak kutip duit derma jumaat banyak pun je eh? tulah baru nak buat buka puasa nasi arab tak lepas ha? Lepas tu kita dalam buku Fik Pengurusan Masjid, kita buat kawalan. Nak buat masjid ke surau besar, kena minta lulusan daripada Jabatan Mufti dulu. Tak boleh buat sewenang-wenangnya. Sebab apa? Lepas tu siapa nak tanggung? Pening orang. Larak orang nak derma. Orang lah ni pun tak ada duit. Terpaksa buat EPF ni. Ustaz Ashraf tak apa lah. Gaji tak kena potong. <laughs> Polis. Masuk uh, sedia. Uh. Arak derma. Ha, lepas tu apa nama dia go takmil lagi. Subhanallah. Tapi orang yang kadang-kadang suami isteri kena buang kerja tu teruk. Oh. Jadi ini di antara benda yang kita katakan uh, apa al al dhaif ya fi al qawi. Ay yuktafaru fil wasail ma la yuktafaru fi al maqasid. Samalah kalau kita tengok imam tu tak baca Kutubah dalam keadaan dia duduk. Pakai ah, tetapi UAE. Dia Pakistan. Hanafi. Dia pun tak duduk. Biar itu ya. Kita rasa ya. sebab apa. Benda tu wasilah. Wajib wasilah. Tak apalah. Ah. Ah, itu ada keringanan. Baik. Kaedah seterusnya. Al-Maisur. Layas kutubil ma'asur. Benda yang ringan. Tak gugur dengan kewajipan yang berat kita dah tak mampu buat berdiri jangan tak sembahyang terui macam perempuan tak ada terlekok pakai seluar jadi jangan kita ketatkan al-maisur la yasqutu bil-maqsur anal ma'mura idha lam yatasar fa'luhu ala wajhil matlub seseorang yang diperintahkan buat ibadat dia tak mampu nak buat dalam keadaan biasa bal tayassara fa'lu ba'dhi yang senang dia buat la yasqutu bil ma'sur yang sedang pun tak buat buatlah apa yang patut kita buat ai bi'adamil adami ala fi'li al kulli iaitu dia tak mampu buat semua tak boleh berdiri duduk tak boleh duduk kita baring fa yajibu al al maqdur ya mampu kita buat kita buatlah dulu ni kalau kita tengok sebagian syekh-syekh kita ni mengaji online ni tak berkat ni dan syekh yang tolak online pun sekarang mengajar online Dia dah suruh mengadap depan ni. Eh? Tapi saya subhanallah saya tengok guru saya seorang al-imam mujtahid ulama besar di Yaman. Syekh Abdullah Fadhil Murad dia tulis kitab tu tahun 2011. So begitulah 2012. 12. Dia kata apa wa yasihu sah pengajian melalui online masa tu tak ada covid lagi. Masa saya duk baca kitab tu di Perak untuk guru takmir di Perak dulu, kita baca tu tak feeling lah. Sebab so, masa tu saya sendiri pun balik online, seorang nak jumpa orang. Tetapi bila berlaku COVID, pendapat tu terkejut. Awal lagi dia pick up. Maknanya kalau kita mengaji online, untuk universiti pun sah dapat degree, master dan dianggap sebagai pengajian yang sah. Dan sebagian syekh-syekh kita yang tolak pun dah pakai online dah. Yang tak ada berkat jadi berkat balik. Alhamdulillah kita tak ada masalah apa. Cuma nak bagi tahu Islam ini dia ringan. Bak wasilah saja. Yughtafaru fil wasail ma la yughtafaru fil maqasid. Al maisur la yasqutu bil ma'sur. Tanpa sekarang ni pengajian ada YouTube, pengajian berkala. Jadi mudah pada asatizah nak nak buat pengajian online daftar saja macam kita hari ni kita nak buat yang umsi ni bukan pi umsi mengaji online macam ni saja zaman dulu ni kena pi ni ni nak pi ni bawa barang pi mengaji macam musam janggut tu tayar habis lah duduk di rumah mengaji mana UAE mengaji mana duduk di rumah jadi tak ada alasan untuk kita tak nak mengaji Guru tak main tak payah lah. Baring lah. Ya. Sambil tidur pun tak apa. Dengar kelas ni. Tak ada siapa nak marah. Tutup video. Tidur. Sambil dengar. Jadi ini dia antara benda-benda yang memudahkan kita taisi. Itu oh, ambil tayah oh, tarikat pun. Oh, Aduh macam-macam. Contoh dia bagi waman qadara ala ima bil rokok. Siapa yang boleh kita bagi isyarat untuk rokok, dia buat yang mampulah. Dia tak boleh rokoklah. Dia hanya tunduk je sikit. Siapa yang mampu basuh setengah badan, basuh setengah badan Kalau kita putus, Basuh yang sedia ada. Agama Islam agama yang putih. Ini kaedah kita al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Poli-poli kalau berburu. Cari apa ada penjenayah. Tak boleh sembang Jumaat. Jangan tinggalkan sembahyang Zohor. Tak boleh buat cara ada, buat cara jamak. Hah? Ni tak tak buat langsung. Ha, ni Ustaz Syah, tak kita pernah bentar lah. Fekah polis tu, isu-isu tu. Baik. Oh, ya. Kemudian seterusnya, 39. Ma la yakbalu taba'idah fahtiyaru ba'dihi kahtiyari kullih wa isqatu ba'dih ka isqad ka isqati dia kata kepada isteri dia talak setengah maka jatuh satulah mana ada talak setengah ha dia maafkan bunuh sekar you nah know? mana ada bunuh sekar banyak diatlah keluarga kata bunuh seorang kata tak ada bunuh tengah-tengah akhirnya itu yang banyak biar bayar pampasan. Begitu syufah. Ah. Tak apa, saya ambil skrat lah. Skrat tak boleh. Gugur turi. Jadi sama ada kita gugur turi ataupun kita sempurnakan dia. Jadi setengah-setengah tidak ada dalam mazhab syafi'i. Mazhab Ibn Hazam dan lain. Kalau sebut setengah tak itu. ada talak setengah-setengah. Kita ambil Di sudut ihtiyat. Yang terakhir ini kaedah penting. Iza jtama'a al-sababu wal-mubashara awil gurur wal-mubasharat wal-mubasharatu quddimah qudimatil mubasharah kalau bertemu di antara penyebab dan orang yang pelaku buat ataupun orang yang dia tertipu macam penyebab juga dan orang yang pelaku diutamakan pelaku ghaliban selalunya dia tu korek lubang ada orang lain tolak. Siapa yang kena hukum? Yang korek lubang ke? Yang tolak. Siapa dia? Tolak. Yang tolak. Jadi, pelaku tu yang kena, denda. Bila langgak kereta, Orang yang langgar tu yang kena buat. Tuan, tuan pemilik kereta kena bayar ke? Kalau kita sewa kereta, penyewa tu kena bayar ke? Kita kena bayar? Insurans. Ha, yang tu dia wakil lah. Uh, betul lah. Betul. Tapi tak semua orang ambil insurans. Uh. Jadi insurans tu kita dah ambil kafil penjamin kita. Tapi secara hukumnya, orang yang buat itu. Melainkan beberapa perkara yang mana pelaku tu tak boleh bayar. Misalnya kita naik kuda. Kuda tu sepak pasu bunga orang. Takkan nak minta ganti kepada kuda tu. Jadi tuan kuda tu yang kena ganti. Macam dulu saya tanya cerita Allah Yarham, Ustaz Fahmi Zamzah. Di diarang dulu. Dia kata di Diran tu ada seorang pakcik tu belah lembu, berak, habis dekat sekolah Diran tu. Jadi orang kampung pergi jumpa dia, minta tambat lembu dia. Dia kata tak apa, saya, tak, apa, saya buat. Lah. Minggu depan benda yang sama, lembu tu berak juga. Dia pergi jumpa lagi, kata, tu Haji, ni lembu berak juga. Maka dia kata, saya dah pesan dekat lembu saya dah, jangan berak di sekolah. Jadi dia berak juga. Jadi dalam kes ni siapa yang lembu? Lembu tu kan tuan dia. Tuan dia. Tuan dia lah. Dipesan dekat binatang yang tak boleh faham. Ini bukan cerita kartun. Lembu boleh bercakap. Upin ke dan sebagainya. Maka kalau macam tu. Kalau orang jatuh disebabkan taik lembu tersebut. Maka siapa yang kena ganti tuan dia lah dan di dalam kes mahkamah. Saksi palsu yang memberi keterangan palsu, hakim menjatuhkan hukuman, mati dan digantung, tiba-tiba didapati saksi itu penipu. Siapa yang kena gantung? Tukang bunuh itu ke hakim ke ataupun saksi? Saksi yang menipu. ah ha, dalam kes sepatutnya yang kena gantung tu yang tarik tali gantung tu lah. Sebab dia yang buat. Tetapi disebabkan dia punya mafsadah dia besar, saksi paksu itulah yang akan dikenalkan hukum gantung. Nah, ini yang dikatakan kaedah. Dia bagi contoh di sini. Lau akal al-malik ta'amau al-maksub jahilan bih. Fala damana ala al-ghasibi fil azar. Kita saya ambil makanan Ustaz Ashraf. Ustaz Ahmed tak tahu itu makanan tu Ustaz Ashraf punya. Ustaz Ahmed makan. Siapa yang kena ganti? Saya yang merampas ke atau Ustaz Ahmed yang makan? Yang rampas. Tak, Ustaz Ahmed yang makan tu. <laughs> Sebab dia yang makan. Dia tak tahu. Ah ha, dia tak tahulah. Fala dhamana lah. ala yusib. Tak ada ganti rugi kat atas ana. Ana terselamat. So sebab apa? Walaupun dia tak tahu dia yang pi makan. Ah ha, ini di antara qawaidah. Ganti rugilah lah bayarlah sebab so, Ini di antara benda-benda yang kita selesai dah 45 kaedah mazhab Syafi'i syara'am kita tak dapat buat detail sebab bahasa kita terhad tapi secara amnya boleh faham kaedah tu dengan mudah dan contoh-contoh kita telah diberikan esok insya-Allah kita akan habiskan 20 kaedah yang ulama berselisih pendapat yang mana lebih kuat mana kaedah ini ulama syafi'i berbeza pendapat dan berlaku pentarjahan berbeza keadaan dan sangat menarik insya-Allah pada esok hari Allah taala A'la okey kalau okay. ada soalan sikit kita buka assalamualaikum uh, dan guru Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya, apa macam adab dan ilmu ni, hak mana ha? yang perlu diutamakan? Adab dan ilmu, hak yang perlu diutamakan dalam kehidupan kita lah. Nak tanya pandangan tu. Dia sebenarnya tak ada pun tumbungan apa pun. Adab tu seiring dengan ilmu lah. Maknanya kita belajar sambil kita beradab. Cuma kadang-kadang tu kita telah pemubah larah. Walau tu mana dia uh, tak belajar. Lama sangat pengaji. Adat tu sampai tak belajar-belajar ilmu lagi. Dan saya perhatikan macam tu. Kalau banyak sangat pun kadang-kadang memudaratkan ilmu ni penting. Jadi kita kena ada mizan. Di samping kita belajar, kita ada pada ada jangan sampai setengah tu dia mengajak kita ada hak sampai tak tahu langsung tersang tersembayang, puasa, muamalat. Jadi kita seiringkan dengan akhlakiah, kita ajak baca basmalah, apapun kesederhanaan. Saya zaman sekarang ni kita tak boleh baca kitab. Zaman dulu sampai kita beradab dengan ustaz-ustaz melebihi had. Sebab kita ni bukan aulia, aulia tak apalah. Kita kita kena sedar dari kita zaman sekarang ni bukan zaman aulia. Kita biasanya anak murid biasa. Hormat hormat biasa, tak ada macam dalam pom memuja, mengagung. Benda-benda so, macam tu saya saya peribadi saya lah saya tak ilzamkan. Kita lebih suka makna dia kita apa apa sederhana dalam semua perkara. Tak ada kalau apa kalau orang tu nak cium tangan lepas cium tapi kita tak ada mazhab nak cium tangan apa-apa. Guru saya dia kata cium tangan untuk ibu bapa saja. Tapi kita, saya cium tangan guru saya lah. Tapi guru saya tak bagi. Tapi kita sedar dari kita ni kita tak nak kepada ke arah bawa anak apa pelajar dan sebagainya ke arah begitu. Kita ada cakap bersopan satu dah cukup dah tak perlu kita nak nak uh, muja dan sebagainya zaman-zaman aulia zaman kita baca dulu Abdul Qadir Jilani dah tak ada di zaman kita kita ni sederha, apa pun kita manusia biasa adalah sedia sedia uh, sederhana ada. <laughs> kita adalah ilmu sikit saja tak banyak hmm. jadi kita tak nak letakkan tempat kita ni kedudukan orang kita tak biasa aja mana seperti biasa kawan tak ada tak lebih daripada tu tidak ada mubalaghah tidak ada apa-apa Ya, baik terima kasih. Baik. Okey kita bertemu esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi.